Dia peluk rapat tu adik dengan tak. Lega mak. Jilat hang ah. Nampak tu? Memanglah tak salah tokok. Jilat hang ah. Nampak tu? Memanglah tak salah tokok. Dia orang ke cute? Pakai-pakai. Bukan. Dia tak. Adik ni jadi betul ni boleh arah kat dalam. Tengok, lega lah. Pegang kuat adik dah. Lekuk dah. Kalau tokok diam lah. Tak apa, jilat tak hijau lah jengkit.